Assalamualaikum kawan-kawan. Hari ini Abang Misai nak kongsi dengan korang episod Upin Ipin dalam misinya mencari UFO. Saya pun tak tahu. Oh no! Kejar dia tu! Kisahnya macam ni kawan-kawan. Satu hari Jarjit terjumpa UFO. Lepas tu dia pergi bawa UFO tu ke kelas. Tengah tunjuk-tunjuk tu, tiba-tiba UFO tu terbang. Terkejut diorang. Cuba diorang kejar UFO tu. Dia keluar daripada kelas. Apa lagi, terus gelabah Upin Ipin dengan Jarjit. Tengah nak kejar-kejar, terlanggar pula perut pengetua. Korang tahu kan, pengetua dah lah garang. Apa lagi, kena rotan lah. Cikgu besar. Nak ke mana?